Hello guys, hari ni aku nak ajar korang. Oh, ada kereta. Bye. Okay. Hello guys, hari ni aku nak tunjuk kat korang macam mana cara nak duplicate barang daripada satu kepada infinity. Yes, contoh aku boleh tunjukkan dekat backpack ni. Okay, barang ni. Okay, tengok aku ada satu saja barang legendary aku. So, aku nak exploitkan dia, nak banyakkan dia kepada 100 ataupun infinity. Yeah, okay. First kali korang kena cari tempat delivery drop point yang terdekat. Tak kisah mana-mana boleh. Lepas tu korang jual korang punya legendary item. Okay, dengar macam macam bodoh je kan jual kan. Okay, tak apa, ikut je cakap aku. Korang jual, lepas tu korang gerak jauh sikit, sedikit saja, atau korang datang balik. Lepas tu korang tolakkan kau punya ni ke atas sampai tak nampak dia punya tangan tadi tu. Okay, lepas tu korang tekan escape dengan R serentak. Escape dengan R. Yeah. Okay, lepas tu korang boleh tengok kat sini. Kita beli balik kita punya legendary item component tadi tu. Tapi korang boleh tengok dia punya bug glitch dia macam mana. Tengok, aku dah tekan tapi dia tak macam tak move, macam tak hilang. Tapi tak apa, kita tekan je banyak kali. Tekan je, kita beli balik banyak kali. Beli je, banyak kita nak tekan. Okay, tekan escape. Tengok, new item receive. Kita boleh tengok balik dekat kita punya backpack. Kita dah ada 47 legendary item. Yeah. Aku boleh ulang balik. Korang pergi dekat drop point terdekat, jual satu barang. Lepas tu korang escape, keluar balik, move sedikit. Lepas tu korang datang balik dekat drop point ni. Nampak tak, nampak tangan tu? Okay, korang movekan dia ke atas sikit. Gerakkan dia ke atas sampai tak nampak tangan tu. Tapi masih ada button to R, button sell. Lepas tu tekan escape dengan R serentak. Okay. Lepas tu bolehlah beli banyak kali. Tapi kena ingat, korang perlu, bila nak beli balik, dia tunjuk harga RM1,000. So memanglah nampak macam, alah asal beli balik harga RM1,000, macam tak baloi. Apa tak baloinya? Benda ni baloi, benda ni baloi kalau korang beli untuk barang legendary. Sebab legendary memang susah nak cari. So kira berbaloi lah, sebab korang dapat banyak, boleh craft item kan, item legendary. So korang boleh beli banyak kali. Escape. Tengok new item receive. Boleh tengok dekat backpack. Ada 89 dah. Easy boss, easy. Dan korang boleh lihat di antara perbezaan dua ni. Kalau yang belah kiri tu, maksudnya escape plus R korang jadi, manakala yang belah kanan pula tak menjadi. Dan korang boleh tengok perbezaan dua tu. Yang belah kiri dia punya line tu macam berbengkok sikit, yang belah kanan line dia macam straight. Kalau line korang berbengkok, itu maksudnya korang punya glitch tu menjadi. Okey, itu sahaja daripada aku, Roshan Gamer. Jangan lupa tekan button like dan subscribe dan juga on notification untuk update-update yang akan datang.